Okey, hari ni Cik Tangga ada job untuk buat filter, service filter aircon Mitsubishi Heavy Industry, okey? Alright. So, first sebelum kita buat kerja, sehari sebelum, mesti kosongkan parking Okey, jom kita start. Okey, Cik Tangga nak service aircon filter ni, kita akan menggunakan Jenny GS3390, okey? Kita akan menggunakan Jenny ni untuk naik ke atas. Okay, alright. Tapi pastikan ada cone kat belakang. Okay. Okay, sebelum kita parking Jenny kita, pastikan permukaan rata So, tak ada tanah mendap. Okay. Tapi ni jalan tar, okay lah. So, kemudian kita pastikan letak cone kita letak cone satu. Okay, terbaik. Okay, bismillahirrahmanirrahim. So, kita naiklah menggunakan Jenny untuk sampai ke outdoor aircon Okay, korang boleh lihat ha, ni outdoor dia. So, filter dia dekat tepi tu lah. Okay. Alright. So, korang boleh lihat juga. Ada 6 unit Okay. Memang tinggi Okay. So, buat kerja dengan berhati-hati. Okay, kalau korang nak servis aircon ni, walaupun kita guna Jenny, pastikan PPE lengkap Topi, harness, okay. Kasut. Okay, alright. Jom kita start buat. Okay, ni outdoor dia So, korang boleh lihat Mitsubishi. So, dekat mana dia punya filter Haa, ni. Saya tunjuk. Ni, dekat dalam ni filter dia. So, untuk servis ni, korang kena buang dia stiker ni. Kemudian, buka skru kat sini. Okay? Okay, jom kita buat. Alright. Okay, first dia akan koyakkan dululah stiker ni. Okay? Dia bukan stiker lah, dia solid tape. Okay, solid tape aluminium. Korang boleh lihat Okay, dia macam aluminium sikit. So, dia orang kena koyakkan dulu, baru dia buka skru. Okay. Semoga kerja-kerja kami dipermudahkan. Amin. So, depan 2 skru, belakang ada 2 skru. Okay. Alright. Okay. Dah tercabut dia punya cover. So, kita akan tarik filter dia. Okay. Korang boleh lihat So, dia angkat sikit. So, dia tarik. Itu dia filter dia Korang boleh lihat Kotor Specialnya filter dia ada 2. Dia boleh lipat. Okay. Korang boleh lihat. Tarik bagi habis. Straight. Okay. Korang boleh lihat Ini filter Mitsubishi Heavy Industry. Okay, tu dia punya tempat filter dia. Okay. Okay, ni lubang filter dia korang boleh tengok Okay, sekejap Cik Tangga buka lampu. So, tu dalam dia Okay, bukan senang nak tengok ni Okay, alright. Lepas ni kita dah cuci, confirm sejuk. Okay. Okay, korang boleh lihat ni filter dia. Okay. So, filter dia boleh lipat. So, nanti dia akan bawa turun untuk servis lah. Kita akan cuci menggunakan air serta chemical. Okay. So, okay, dia buka yang last punya. Okay, pastikan dia betul-betul duduk kat slot dia. Lepas tu tarik dengan keadaan lurus Okay.
Okey, kalau tak boleh keluar, pastikan dia tak ada apa-apa halangan ni, kiri dan kanan. Okey, so bila dah betul-betul lurus, bawah boleh tarik. Ah, kasih tarik. Ah. Tengok eh, satu filter, dua filter. Okey. Ah, inilah cara dia mengeluarkan filter. Okey, terima kasih. Okey, alhamdulillah berjaya keluarkan ke-66 filter. So sekarang ni kita kena turun bawah untuk cucilah servis menggunakan air bersama chemical Okey, supaya betul-betul kekotoran dia tanggal. Okey, alright. Okey, kita tembak chemical dulu Ha. Tembak dekat dia punya filter. Tembak pakai chemical, lepas tu kita siram pakai air. Okey, lepas kita siram chemical, kita biar dulu dalam 3 minit. Lepas tu kita siram pakai air yang banyak Pastikan pressure kuat. Okey, korang boleh lihat. So nanti dia siram. Bolehlah nampak filter ni akan kembali jadi putih Asal dia warna putih. Okey, ini water chemical. Okey, dia akan siram sampai bersih. Okey, buat kerja dulu. Okey, pastikan siram air ke bawah Ya, betul-betul dia punya kekotoran tu tanggal. Okey. Pressure air pun kena kuat So sini kita tak pakai water jet sebab air dah kuat. So dia akan siram lah sampai bersih. So nanti yang mana ada kekotoran tu dia tembak balik yang belakang dia pula. Dua-dua belah kena tembak Korang boleh lihat kekotoran dia. Dia ada dua-dua belah side kena tembak. Okey, kita cuci dulu. Okey, alhamdulillah So semuanya dah bersih, dah menjadi putih. So kita keringkan dulu Keringkan dulu. Korang boleh lihat depan belakang bersih Pastikan kering baru kita masukkan dekat outdoor balik So kita biar dia kering dan pastikan tak ada chemical lagi Kalau ada lagi kita kena cuci balik agar dia tak reput. Okey, selalu filter reput sebab chemical tu tak habis dicuci. Okey, itu satu tips penting. Okey. Okey, sekarang kita masukkan balik Ha. So dah kering, kita masukkan. Lepas tu kita skru dulu dia punya penutup. Sekejap, ambil dulu. Ha. Okey, penutupnya. Letak balik skru. Okey. Kemudian dia orang skru dulu empat-empat, barulah kita akan gunakan ni tape aluminium. Tape balik keliling supaya tiada ruang udara keluar Okey. So, lepas ni mesti beku punyalah. Terbaiklah. Okey, ini slow tape dia kalau kau nak tengok. Sekejap lagi dia tampal. Okey, tunggu dia skru dulu. Okey, so dia dah buka tape aluminium. So, nanti dia akan tampal lah dekat bahagian nampak ada renggang kan. So, kawasan tu dia. Dia akan tampal. Okey, tunggu sekejap. Okey, dia dah buka. Okey. Ha. So, dia tampal. Pastikan tiada ruang udara yang boleh masuk Tampal betul-betul. Okey. Tampal dulu. Okey, kemudian dia kena tampal bahagian bawah pula
Ha, pastikan betul-betul dia ngam-ngam eh. Okey. Okey, dia buat double eh. Ha. Supaya betul-betul tiada ruang yang boleh masuk udara eh. Okey. Atas, bawah, lepas tu kiri, kanan. Okey. Okey, dia tampal bahagian kanan pula eh. Bahagian tepi. Okey, masuk bahagian kiri pula. Okey, dah cantik eh. Alright, alhamdulillah siap satu. Lagi 5. Okey, ini yang last lah, nombor 6. So macam biasa dah tampal. Okey, ni outdoor nombor 6 lah. So dia dah screw. So macam biasa dia tampal pakai selotip aluminium. Balik pastikan semua ruang-ruang yang terbuka tertutup lah. Okay. Alright. Alhamdulillah siap juga. Okay. Terima kasih. Hai hai hai. Hai korang. Assalamualaikum. Okay. Kat sini kita ada produk sambal lina eh. Kita ada produk daripada sambal lina iaitu sambal tempe RM17. Ni sambal ni kering. Dia boleh makan macam tu je. Ha, buat kudap-kudap. Okay. Lepas tu kita ada sambal hijau RM15. Sambal penyet RM15. Sambal ketuk RM15 juga. Sambal tempoyak ikan bilis pun RM15. Dan juga sambal hitam RM16. Kita ada sambal bisrangom. Ini pun sedap, pedas RM17. Dan juga sambal gesek RM15. Paling pedas adalah sambal gesek dan juga sambal penyet. Okey, yang lain pedas tapi taklah pedas sangat. Boleh makan, memang sedap. Serius sedap. Okey, yang berminat boleh WhatsApp nombor di bawah. Okey, bye.